Assalamualaikum. Mungkin ramai yang tertanya macam mana nak hantar kerja PDPR minggu ni kan. Senang je. Saya tak nak awak semua anak-anak lima hari, lima amanah masukkan dalam apa tu WhatsApp. Nanti berjela-jela dalam WhatsApp tu. Jadi saya sediakan satu platform, Padlet ni. Okay, mula-mula untuk belajar ni kita baca doa dulu lah. Okay, lepas tu ini ada saya sediakan buku digital tahun 5. Okay, minggu ni kita belajar manusia, sistem rangka manusia, tajuk baru. Kat sini nota ringkas. Okay, baca nota salin semula dalam buku nota sains. Dah salin, dah lukis. Okay, salin dan lukis. Ni ada lagi ni, siapa hantar kat sini ni? Untuk ni kerja ni, yang ni ni hantar di tempat lain ni. Okay, tengok nanti. Okay, ini video, tonton video. Lepas tu baru buat aktiviti. Okay, baru buat aktiviti. Aktiviti ni, sistem rangka ni kan, klik je. Sini, dia akan keluar lah. Keluar ni. Okay, buat. Dah tarik. Jangan lupa klik finish. Baru dapat markah dia. Okay. Saya back balik. Okay. Lepas tu ada aktiviti satu. Tadi latihan ni aktiviti. Jom buat sistem rangka manusia. Bahan dia. Tu dah senyatakan. Okay, ni hasil dia. Okay, hasil nanti hantar dekat hasil kerja murid. Okay, bukan hantar kat sini hantar dekat hasil kerja murid. Nanti saya ubah ke ini, ke sini. Dan jangan lupa last sekali, isi kehadiran. Klik sistem ni. Klik kat sistem ni. Bawa kita ke site kehadiran, sistem kehadiran kelas sain Cikgu Jai punya sistem. Nanti masukkanlah nama anak-anak. Yang mengetahui kelas cikgu lah. Mengetahui kelas masukkan. Lambat sikit, line masa ni slow. Tak apa, dah tahu kan. Last sekali, hasil kerja murid. Ni lima akhir, ni lima manah. Jangan tertukar. Masukkan ni. Hasil kerja sama ada buat nota ataupun buat latihan tadi. Ataupun yang buat apa tu, model tadi kan. Model rangka tadi. Masukkan. Nanti saya semak di sini. Senang kerja adik-adik, anak-anak. Mudahkan kerja saya untuk menyemak. Semua ada kat sini. Janji jangan lupa tulis nama. Macam mana nak tambah? Nak buat ni? Ni ada lambang tambah bawah ni. Klik. Klik tambah. Nanti dia akan keluar lah. Kita tulis nama. Lepas tu, masukkan tu ni. Nama title apa? Title. Nama contoh Cikgu Jai. Okey. Kat mana nak upload? Dah ambil gambar tadi, upload di sini. Ataupun tekan gambar kamera ni. Ambil gambar. Contoh ambil gambar kaki. Contohnya saya ambil gambar kaki. Okay. Dia tak upload lah. Upload terus ke Padlet tadi. Ada error. Ada error, tak apa, cancel. Sama ada ni, klik tu dia, tu klik. Ataupun upload kat sini lah. Saya gambar file apa tadi.
Contoh, contoh, Nah, contoh. Contoh yang ni, selected. Buat sama berjaya lah ya. Okay. Mudah je. Nak memudahkan semua. Okay, dah ada. Save. Automatic. Tengok. Nama saya cik kerja tadi. Ada ni. Siapa punya ni? Contoh lah. Okay. Faham kan? Masuk dekat 5 akhir. Kalau 5 mana? Masuk dekat 5 mana? Okay. Ataupun kelas lain 3 amanah ke 6 akhir ke sama je. Setiap situ. Gunakan ni. Okay. Boleh. Sekian. Terima kasih.